anak-anak baca yang pertama ialah Kitab Al-Tahar. Dalam Kitab Al-Tahar, anak baca Babul Miyah, anak baca Babul Dibak dan anak baca Babul Siwak. Hanya tiga bab yang kecil. Kitab Al-Tahar, kata sahibul matan, Al-Miyahul Lati Yajuz Biha At-Tathir Sabahatu Miyah, Ma'ul Sama, Ma'ul Bihar, Ma'ul Nahar, Ma'ul Bir, Ma'ul Ain, Ma'ul Thalj, Thumma Al-Miyahu Ala Arba'ati Aqsam, Tahir Mutahir Ghairu Makruh Wa'ul Ma'ul Mutlak, Wa Tahir Mutahir Makruh Wa'ul Ma'ul Mushammas, Wa Tahir Ghairu Mutahir Wa'ul Ma'ul Musta'amal Wa'ul Mutaghayir Bima Khalatahu Minat Tahirat, Ma'ul Halat Fiha Najasah Wa'ul Dunal Kullatain Aw Kana Kullatain Fataghayir Wa'ul Kullatan Khumsumi'a Rutlin Bil'Iraq Wa juludul maitah tathur bid dibaq illa jildal kalbi wal khinzir wa adhmul maitah wa sya'ruha najisun illa al-adami wa siwak mustahabbun fi kulli halin illa li sha'im ba'da zawal wa fi salasa mawadhi' ashadu istihbaban 'inda taghayyuri fami azmin wa ghairihi wa 'inda al-kami minan nawm wa 'inda al-kami ila as-salah. Tiga bab ana baca, tak apalah ana hurai sedikit dengan dalil-dalilnya. Bab yang pertama babul miyah, sahibul matan bawa mari 7 air yang boleh kita bersuci dengannya. Ada dalil mazhab Syafi'i. Pertama dia kata ma'us sama, air yang kita boleh bersuci adalah air langit, air yang turun daripada langit, iaitu air hujan. Di mana dalilnya? Allah Taala sebut jelas dalam surah Al-Furqan ayat 48, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Kemudian Allah Taala pula, kemudian sahibul matan pula menyebut ma'us sama, ma'ul bihar, air laut. Karena air laut sudah tentulah dia bersih, karena dia air yang turun daripada langit, air yang keluar daripada bumi. Sementara ada hadis yang menyebut, itulah hadis Abi Daud dan lain-lain, hadis Abi Sa'id Al-Khudri yang disebut sebagai hadis Bi'ri Buda'ah. Bila Nabi ditanya boleh tak berwuduk dengan air telaga Buda'ah ataupun Buda'ah, disebut dengan dua bahasa. Nabi kata al-ma'u tahurun la yunajisuhu syai', air telaga itu bersih, air itu bersih selagi mana dia tidak dinajiskan oleh apa-apa. Hadis sahih. Kemudian ma'ul bir, ma'us sama', ma'ul bihar, ma'ul bir, ma'us sama', ma'ul bihar, ma'un nahar, sungai juga air yang suci, kerana ia umpama air laut yang tidak ada masalah, dikiaskan di atas air-air seumpama itu. Kemudian ma'ul bir, ma'ul ain, ma'ul thalj, ma'ul barat. Tiga yang ini itulah air salji, air embun dan air mata air, kerana dia adalah air yang bersih yang keluar daripada bumi di atas kaedah kullu ma'in naba'a minal ard wa kullu ma'in nazala minas sama' tahir tahu tahir mutahhir. Sementara pula di sana ada hadis yang riwayat oleh Imam Muslim yang dijadikan sanad oleh kita dan sebagian ulama yang menggunakan hadis ataupun air ini untuk bersuci. Hadis riwayat Imam Muslim pada Abi Hurairah, di mana Nabi bila solat Nabi diam, Nabi baca doa, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib, Allahumma naqqini minal khataaya kama yunqasab abyadu minad danas, Allahumma aghsilni bil ma'i wa thalj wal barad, ya Allah sucikanlah aku dengan air hujan, air embung, Allahumma aghsilni bil ma'i wa thalj wal barad, ya Allah taku sucikan aku dengan air, dengan salji dan juga dengan embun. Masuk bab dibab sama, juludul maitah tathru bid dibab. Tertinggal tadi bab air ada lagi, dan dia kata al-ma'u ala arba'ati aqsam, air ni ada 4 jenis, tahir mutahhir ghairu makruh wahul ma'ul mutlak, air yang suci lagi menyucikan dan tidak makruh. Sudah tentulah air mutlak. Air mutlak ditakrifkan oleh pelbagai ulama Syafi'i dengan pelbagai pentakrifan. Ambil pentakrifan masyhur ialah kullu ma yaqa'u 'alaihi ismu ma'in bila qait. Air yang tidak ada apa-apa qait, apa-apa sandaran lain melainkan sandaran yang diletakkan kepada air yang suci. Ma'us sama' umpama dia qait, tapi dia adalah air yang suci. Air mutlak. Kemudian ma'ul apa nama jenis yang kedua? Tahir mutahhir makruh wahul ma'un musyammas, air yang suci lagi menyucikan tapi dia makruh, dan dia adalah air musyammas. Kenapa? Kan di sana ada dalil riwayat Al-Imam Al-Baihaqi daripada Aisyah radhiyallahu taala anha dan juga daripada Umar Al-Khattab, di mana Nabi sebut pada Aisyah, ya Aisyah la taf'ali ya Humaira fa innahu yurisul baras. Tapi hadis ni dhaif, sebab itu Al-Imam Nawawi tidak menerima air musyammas sebagai air makruh. Dia kata tidak ada dalil bahawa air musyamas adalah air yang makruh. Min haisud dalil, dari sudut dalil air musyamas tidak makruh. Kemudian air apa lagi? Jenis yang ketiga, tahir ghair mutahir, air yang suci lagi tidak menyucikan. Ma'ul musta'man, dia kata air musta'man.
air yang telah digunakan untuk bersuci, sama ada suci yang wajib atau suci yang sunnah. This is kita mazhab Syafi'i. Dan wal mutaghayyir bima khalatahu min at-tahirat, air mutlak tapi telah bercampur dengan perkara lain walaupun dia suci, dengan pencampuran yang fahish yang teramat banyak sehingga terkeluar sifat-sifat mutlaknya. Dan akhir sekali kata, wa ma'un halat fihi najasah wa huwa dunal kullatain aw kana kullatain fataghayyar, ataupun air yang suci dimasuki najis, ini disebut sebagai air najis, tidak boleh bersuci dengannya. Air yang banyak berubah maka dia najis, air yang sedikit kalau tidak berubah dimasuki walau sedikit najis yang tidak maka dia adalah tetap air yang najis sekiranya dia kurang daripada dua kalah. Wal kullatan khamsumi'ah ritlin bil araqi, dan dua kulah dikira sebagai 500 kati dengan timbangan Baghdad. Masuk pula bab sama juludul maitah tathur bid dibab. Kita mazhab Syafi'i berpegang bahawa kulit haiwan selain daripada anjing dan babi, jika dia mati tanpa disembelih dia adalah bangkai, tapi kulit boleh digunakan kerana disebutlah hadis Muslim daripada Ibnu Abbas dengan beberapa riwayat antaranya kullu ihabin dubi wa faqat tahura, kulit yang baikai yang telah di sama adalah suci. Ayyuma ihabin dubi wa faqat tahura juga memberi makna yang sama. Jelas wa azmul maitah wa sya'ruha najisun illa al-adami, selain daripada kulit seumpama tulang, seumpama bulu, seumpama rambut dan tanduk haiwan, bangkai adalah najis, tidak boleh dilakukan apa-apa kepadanya. Nampak jelas. Kemudian masuk pula bab yang ketiga itu bab siwak. Sahibul Matan kata wasiwak mustahabun fi kulli halin illa li sha'im ba'da zawat. Siwak amat ditekankan, begitu sunnah, melainkan dimakruhkan kepada orang yang berpuasa bila setelah tergelincirnya matahari. Kerana berpegang dengan hadis riwayat Imam Bukhari Muslim daripada Abi Hurairah, kata Nabi, la khulufu min sha'im atyabu 'indallah min rihil misk. Mulut orang yang berpuasa itu lebih baik di sisi Allah Taala baunya berbanding bau kasturi. Dia asarul ibadah, dia kesan daripada ibadah, sebab itu tidak digalakkan kita bersugi selepas pada waktu Zuhur, walaupun sebagai ulama Syafi'i mengatakan ia tetap tidak makruh, tapi yang muktamad dalam masalah ini makruh. Dan ada tiga tempat yang digalakkan untuk kita bersugi. Wahya fi salasa mawadi asyadu istihbaban. Pertama ialah indal taghayyur fami azmin wa ghairihi. Ketika berubah mulut kerana ada sahabat pergi masjid dan riwayat sahih, mulut berbau, maka Nabi kata, la tadkhulu alayya qalihan, yang akan masuk adalah aku lah kerana mulut kamu yang berbau. Dan disebut juga dalam hadis Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man akala min hadhihi syajarah la yadkhulanna la yaqribanna masjidana, siapa yang masuk masjid kami makan buah ini, yakni bawang, ke bawang berbau, maka jangan dia mendekati masjid kami. Yang kedua, inda qiyami minan naum, bangun daripada tidur, sudah jelas ada hadis sahih Bukhari dan juga Muslim bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita supaya bersugi ketika bangun daripada tidur, kerana bangun daripada tidur boleh menyebabkan mulut kita berbau. Dan di atas dasar as-siwak matharatun lirab, matharatun lifam mardatun lirab, bersiwak ini boleh menyucikan mulut dan boleh menyebabkan kita mendapat redha Allah azza wa jalla. Indal qiyami minan naum, bangun daripada tidur. Di sana ada hadis riwayat Al-Imam Muslim daripada Huzaifah bin Al-Yaman, kana nabi idza qama minal laili yashusu fahu bisiwak. Nabi bila bangun di tengah malam, dia bersiwak mulutnya dengan siwak. Dan akhir sekali, indal qiyami ila solah, ketika bangun untuk solat. Laula an ashuqqa ala ummati la amartahum bisiwak inda kulli solah. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, Nabi kata, kalau tidak menyusahkan umat aku, nescaya aku akan suruh mereka bersugi setiap kali mereka bangun untuk solat. Dan dalam riwayat yang lain, umpama riwayat Tirmizi atau Abi Daud ataupun riwayat Ahmad, ma'akun inda kulli wudu, aku akan suruh juga mereka berwudu, bersiwak ketika setiap kali wudu. Tiga bab